Jadi kira 10,000 warga Perak membanjiri Bulatan Sultan Azlan Shah sempena Majlis Pelancaran Kempen Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang Peringkat Negeri malam tadi di Meru, Ipoh. Majlis telah dilancarkan pengerusi Jawatankuasa Komunikasi Multimedia dan NGO Hasnul Zulkarnain Abdul Munain yang mewakili Menteri Besar. Pada majlis berkenaan, Hasnul Zulkarnain turut menyempurnakan pelepasan konvoi lebih 30 buah pelbagai jenis kenderaan yang akan menjelajah ke seluruh daerah di negeri itu. Selain itu, beliau turut menyampaikan jalur gemilang kepada wakil pegawai daerah yang dipertua Majlis Perbandaran, pihak berkuasa tempatan, IPTA dan NGO negeri. Turut hadir Setiausaha Kerajaan Negeri Zainal Abdul Azman Abu dan Ahli Esko Kerajaan Negeri Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin.